Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semua. Saya Imras Iqbal. 13 Jun 2022. Komen saya hari ini berkenaan dengan isu bon oduri. Seperti yang semua sudah tahu, Menteri Agama declare bon oduri haram. Kenapa dia kata haram? Sebab dia kata ia berdasarkan kepercayaan Buddha and terdapat religious ritual. Terdapat aa, apa ni per, perkara-perkara yang melibatkan keagamaan Buddha. Penyembahan roh dan oleh tu yang ada makan-makan majlis-majlis yang ada semua tu adalah haram atas sebab ia boleh meng, merosakkan akidah kita orang Islam ni dan boleh menjadi syirik. Okey, itu reason pas. Jadi ramai yang rasa benda ni pelik dan tak logik pasal ramai orang Islam pergi, ada juga ramai orang Islam yang sokong. Dia rasa benda ni betul lah apa pas kata. Jadi orang Islam terbelah dua. Ada yang Islam yang sokong apa pas kata, ada Islam yang kata mengarut, merepek, dia mesti guna ten. Okey. Jadi lepas tu datang Sultan Selangor. Sultan Selangor pasal benda tu akan berlaku kat Selangor. Sultan Selangor dah pernah ten, Bon uduri ya fitan. Dia pergi, dia pergi dia tak ada apa benda agama pun dia pergi dia just have fun dia tengok dia spend time dengan rakyat-rakyat semua. And rakyat berbilang kaum semua duduk situ and people just have fun and tak ada siapa pun terconfuse atau terkeluar Islam termasuk Buddha because of that. Jadi bagi Sultan Selangor, benda ni perkara silly dan mem, memperbodohkan Islam. Jadi dia marah, dia murka. Dia tak suka benda ni, benda macam ni memecah-mecah belahkan uh, rakyat dan uh, communicate benda yang tak betul pasal Islam dan bagi dia jangan ganggu benda ni. Ini tourism, ini juga apa ni perpaduan rakyat, uh, you know bilateral ties antara kita dengan Jepun. Jadi benda ni dah berjalan ber, ber bertahun-tahun dah. Kenapa sekarang tiba-tiba oh benda ni boleh usik akidah. Tak pernah ada masalah. Tak ada pain point. Tiba-tiba ada pain point. Jadi Sultan Sultan Selangor dah bertitah. Jangan tahan dia dah order kat Jais which is under dia punya wing, dia punya purview. Jangan halang benda Jais pun ikut dengan cakap. Tapi Jakim dah keluar dia punya own fatwa dah. Dia kata tak betul eh. PAS punya majlis kaunsel dia kata tak boleh juga. Walaupun Agung dah kata uh, women wing pun kata tak boleh sokong Menteri Agama. Jadi sekarang ni Agong dah kata patut tak ada benda yang ni tak, jangan halang orang Islam pergi Dan on top of that Sultan bertitah pula supaya menteri agama tu attend Pergi, siapa-siapa yang mufti ke siapa ke attend Boleh tengok sendiri apa benda yang pasal agama tu Semua tak pergi tapi komen daripada tepi kata ini tak betul itu tak betul Jadi Agong titah macam tu Tetapi instead of dengar cakap Agong Jakim, mufti-mufti pas banyak yang masih sokong menteri agama dan tak setuju dengan agung dengan sultan tak setuju dengan sultan and bagi depa haram juga masih tegak dia tekankan lagi jadi sekarang ni dah bercanggah bertentangan dah yakim mufti-mufti uh, yang semua mufti-mufti uh, all the religious people dengan agung eh, dengan sultan Selangor kata lain tak sama jadi muslims pun divided ada yang on the side of the sultan ada yang on the side of the religious authorities jadi tak tahu siapa akan prevail in the sense uh, padahal actually ketua agama on the state is actually Sultan Selangor. Jadi, uh, we don't know what's the outcome. Tetapi, balik kepada perkara ni, apa isu asas dia? Isu asas dia is because there is fear that agama kita, agama Islam ni, orang punya akidah, orang punya kepercayaan boleh terlari, boleh jadi syirik ataupun boleh uh, buat benda. Kenapa? Kenapa PAS kasar macam Jadi, PAS rasa oleh kerana sebab benda tu is apa ni berdasar keugamaan penyembahan roh-roh depa -roh cara ikut Buddha itu datangnya asal dia Bon Oduri punya punya majlis ni i think itu tak boleh dinilai lah. Betul lah dia datang daripada mana tu. Semua orang ada masing-masing punya kepercayaan. Setiap orang dia percaya betul, percaya tu. Ini dan Allah tak suruh kita sebagai orang Islam tukar kepercayaan orang. Pastikan kepercayaan tu seperti yang mana yang kita rasa betul. Eh. Kita pun tak boleh pasti sangat yang kita punya kepercayaan selalu betul. Eh. Sebab kalau kita rasa kita selalu betul dan eh, kita semayang baca Al-Fatihah minta diberi petunjuk ke jalan yang benar, jalan yang terus. Untuk apa? Kau dah tahu benar sangat. Jadi sekarang ni, uh, saya tengok pada orang Islam ni, kurang sikit humility. Okey uh, rendah rendah diri tu kurang sangat. Rasa sangat dia betul. Dia punya cara saja betul. Orang punya belief semua salah. Jadi sekarang ni bila belief ni, Allah kata dalam Quran, let there be no compulsion in religion. Maknanya siapa pun tiada paksaan dalam religion. Jadi religion ni is a personal matter. Is a faith, matter of faith. Jadi you tak boleh paksa orang percaya itu atau percaya ini. You tak boleh control orang yang kepercayaan. Dia percaya apa dia nak percaya. Jadi is personal. Jadi sekarang ni bila kita hidup satu dunia, satu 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 apa ni, umat-umat dalam dunia ni dalam negara ni, kita tak sama apa kepercayaan. Orang lain percaya lain, lain, tapi kita hidup bermasyarakat. Kita hidup bersama. Ada kita berkahwin pun ataupun ber berkahwin dengan orang yang tak sama a uh, uh, kepercayaan, pendapat, kita boleh uh, kerja bersama, kita boleh berkawan, adik-beradik pun boleh tak sama. Jadi this are personal matters. Semua ada dia punya belief and based on dia punya belief dia buat apa, dia buat, dia kata apa, dia kata, dia refrain tak buat benda yang dia tak mau tak mau buat. Jadi this belief system regulates kita punya conduct, kita punya speech, kita punya thoughts. This is what is called religion and it's personal. Jadi coming back to perkara Bon Odori ni, kalau orang-orang Jepun dia buat because dia percaya roh dia, dia buat apa? Because dia buat makanan, dia buat tarian dia, dia buat benda tu, itu niat dia is ke keugamaan. Jadi for the Jepun yang buat yang Buddhist those who do that based on their beliefs. Jadi benda tu religious and ritual bagi dia. Dia buat tu dia percaya ada pahala dia, ada dia mendekatkan dia pada Tuhan dia dan pada roh-roh yang telah departed, itu dia punya kepercayaan. Orang lain yang bukan Buddhist yang juga pergi, pergi for different reason. Dia mungkin enjoy dia the makan, dia mungkin enjoy dia tarian. Jadi dia pergi, dia bukan pergi untuk reason keugamaan. Even though ia diadakan untuk reason keugamaan. Tetapi the fact that the Jepun buat buat order dibuka pada semua orang lain, is a commercial matter, it is a cultural matter, it is a bilateral matter. Dia tahu juga yang bukan semua orang yang datang tu, abudis, Buddhist, bukan semua orang datang tu akan menyembah roh-roh yang pergi dia tahu juga orang datang for other reasons, for cultural and tourism reasons. Jadi kalau orang lain pergi, orang Islam pun pergi, ini pendapat saja. Kalau saya pergi bawa keluarga saya, we go to have fun. Kalau orang tu menari pasal agama dia dia percaya apa? Kita pun menari sama, kita enjoy the same music, tapi kita bukan percaya agama tu. Kita kita tak tahu pun. Orang Islam pun tak tahu apa benda buat bon uduri tu pun. Jadi kalau kita buat something bukan dengan niat tu, itu bukan ibadah kita kepada benda tu. Kita kalau nak beribadat, niat kena betul. Bukankah kita diajar, nak puasa pun kena niat. Niat pun ada wording dia. Kita nak semayang pun ada niat dia. Niat kena clear. Bukan ke Allah kata juga kalau kita buat benda salah tapi kita bukan berniat untuk buat salah, tersilap, dimaafkan. Bulan puasa kalau terlupa, termakan, dimaafkan. Jadi kalau you buat tanpa niat, you buat tanpa pengetahuan, itu tak dikira. Sebab itu orang yang tak waras, orang gila atau kanak-kanak yang tak cukup matang, dia buat apa pun tak ada konsekuensi, tak ada dosa. Jadi maknanya the way Allah design kita, kita buat apa pun dengan pengetahuan, dengan conviction, itulah jadi perkara yang sah yang kita buat. Jadi kalau orang orang Islam attend bond oduri dan dia pergi untuk makan, untuk menari, there is nothing religious dia tak kena mengena dengan akidah dia. Dia bukan pergi itu terus dia akan menyerah agama dia pada tempat lain dia pergi embrace Buddhist, Buddhism. Itu merepek dan mengarut. Jadi to me, I tak tahu lah mufti ke, ah, uh, pas punya religious leaders ke, menteri agama ke, bagi dia orang, bagi Sultan Selangor, dia orang ni jenis merepek. Mer merepek, tak faham tak faham apa maksud akidah pun. Akidah tu apa? Akidah tu is kita punya belief system. Kita punya faith, kita punya kepercayaan kepada hmm, uh, Allah, uh, Rasul dan Islam. Itu akidah kita. Jadi, tak ada siapa pergi tu untuk test dia punya faith tak ada siapa yang pergi mempertikaikan agama kita ke ke. We all, kalau kita pergi Bon Oduri, orang Islam pergi yang bertudung ke, yang berserban ke. Kalau pergi, kita pergi untuk enjoy the party. Kita pergi untuk enjoy the event. Kita bukan pergi untuk evaluate balik agama mana yang betul. Lah. Uh, mungkin dia ada truth in dia punya agama. Tak ada siapa pun nak sibuk nak tengok benda tu. No one, no, tak ada orang Islam yang pergi interested about apa kepercayaan orang pasal roh tu. Itu bukan benda kita kita pergi just to enjoy. Sama kalau kita buat hari raya puasa, kita buka puasa, kita jemput non-Muslims. Dia orang datang untuk makan. Dia bukan mengamati uh, buka puasa dan puasa sehari. Dia orang tak puasa. Jadi sekarang ni bila kita hidup bermasyarakat, kita patut boleh sama-sama makan bersama, main bersama, menyanyi bersama, bekerja bersama. Orang lain-lain kepercayaan, biar orang. Jangan kacau orang. Jangan kacau orang. Kita patut pasti dengan agama kita. Kalau kita tak pasti agama kita, tak betul lah kita, kita, kita uh, embrace agama yang kita sendiri tak pasti. Jadi ini satu kebodohan dan satu penghinaan kepada Islam bila orang Islam buat isu-isu sebegini. And because of that, saya declare openly, saya support Sultan Selangor. Because Sultan Selangor is not shallow-minded, minded. he's not narrow-minded, he sees the bigger picture, dia need to attend Bon Oduri, and dia pergi bagi dia, he doesn't become less of a Muslim by going to Bon Oduri. Dia tengok orang, rakyat-rakyat dia yang pergi, orang Islam yang pergi, do not become a worse Muslim after going to Bon Oduri. But bila kita pergi semua, kita assimilate, kita bagi Islam pun sama-sama accepted, orang Islam pun accepted dalam masyarakat, itulah cara kita bagi orang Islam, uh, you know, assimilate dengan semua orang, dan lebih diterima dalam dunia ni. Instead orang Islam sekarang ni semua tak boleh, semua exclude, orang lain semua salah, dia saja betul, dia saja yang bersih, dia saja tahu, dia seorang akan masuk syurga, orang lain semua akan masuk neraka. Bila perangai macam tu, manusia mana pun benci menyampah. When you think you are right, everybody is wrong, you are, must always have your way, you want to impose your way onto others. This is behavioral science 101 kalau you jenis macam tu orang menyapa orang benci and orang akan benci you punya following dan orang akan benci Islam orang kata Allah punya religion tak betul pasal forcing down the throat of everybody sedangkan Allah kata let there be no compulsion in religion Islam itu indah Islam itu cantik tetapi bila orang-orang Muslim yang kata dia Muslim buat benda lain impose dia punya belief pada orang lain nak ganggu orang Islam pergi takut dia terpercaya lain which is none of their bloody business jadi tak perlulah dia pergi buat benda macam ni because ini memfitnah agama Allah Allah punya agama bukan benda ni. Jadi you buat macam tu, orang akan fikir, orang yang non-Muslim akan nampak Apa punya agama ni? Islam punya agama ni? Pergi cultural show pun orang, punya, ini pun, orang punya belief pun ada masalah bagi dia Jadi, lama-lama orang akan exclude orang Islam Orang tak suka orang Islam. Orang Islam nak apply kerja pun, orang oh, Islam kata tak payah lah Orang orang Islam nak sewa sampai orang Islam tak payah lah Kalau jual barang kat orang Islam, tak payah bagi diskaun lah Orang bila tak suka you, orang tak suka kaum kita Because of kepercayaan kita and because kita tak boleh terima semua orang yang kita rasa kita paling bagus jadi bila kalau orang dah mula pulang kita menyusahkan orang Islam dan yang saya marah sangat, kita invariably sebagai ambassador of Islam, kita fitnah agama Allah. Itulah yang saya marah sangat. But sekarang ni I'm glad that the Sultan Selangor stand up against uh, all this you know, pendapat ataupun rekaan merepek ni of all this uh, Jakim and the rest. I'm glad Sultan Selangor stands up. I hope all his other brother rulers also stand flank beside him and put uh, you know stick a point to defend. Inilah nama dia defend Islam, defend Melayu. Inilah maksud dia. And this is what we need Sultan for. So thank you Sultan Selangor. Uh, you know, he is a very becoming of a king. I want to see what other kings will do. And uh, you know, let's see the outcome of this. Tapi I just want to clarify that you know, to me, Jakim dengan all the multi-multi punya pendapat about this thing being uh, dangerous to aqidah, akidah, they cannot even explain how it can affect the akidah. They cannot explain what acts or performance or per makanan yang kita pergi tu, attending that, macam mana dia boleh affect kita punya faith and make us a worse muslim. Dia tak boleh explain pun. Dia tak boleh describe pun tapi dia just want to uh, create conjectures and uh, nak confuse semua orang and and and, and kononlah kononnya nak protect agama orang Islam. Itu di situ tujuan arah dia. Instead of protect orang Islam from puja uh, all the convicted felons. Huh? Politician yang dah bersalah semua puja bosku lah ini buat benda-benda bukan sokong benda-benda rasuah senyap uh, you know benda-benda yang tak betul semua sokong benda-benda uh, yang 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 uh, yang betul bangkang those are the things that affect akidah orang Islam tetapi it is uh, you know like a pin drop silence from all this lebay-lebay uh, pas all these zakim semua tu tak ada komen. Dia tak komen pasal rasuah, pasal songlap duit tak. They comment about tarian, about rituals. This is what these entities are about. And I hope benda ni membuka mata raja-raja on what all these zakim and all this uh, you know, all this uh, ugama punya bodies and religious figures uh, how they are destructive. And how they are of no, absolutely no use to orang Islam. They are a liability to kita punya agama. I hope the king see that and I look forward to some change so that this nation becomes better and Islam is defended and Islam is more accepted by the world. Uh, and semoga kita diberkati Allah. This is my pendapat and I hope uh, that you know many Muslims share my own pendirian.